Dua rakyat Malaysia yang terpedaya dengan sindiket penipuan pekerjaan di Kemboja berjaya dibawa pulang. Perkara itu dimaklumkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Datuk Seri Azalina Uthman. Saya berhubung dengan Wisma Putra dan kemudian saya dapat maklumat mereka ni di nanti dia orang cerita sendirilah. Dan saya pun dimaklumkan bahawa proses nak bawa dia orang balik ni memakan masa. Yang saya pun agak terperanjat kenapa bila dah selamatkan hantar balik pun mahal. Mahal tu satu hal. Kenapa nak hantar balik pun susah? Itu sebab saya panggil duta Laos jumpa saya. Cambodia jumpa saya, bincang. Dan alhamdulillah dalam masa seminggu mereka selesaikan. Muhammad Sophie Khairul Fadilah dan Nur Azlin Zulkifli diperdaya apabila tidak dibayar gaji sejak mula bekerja di Kemboja pada April.